Salam sejahtera anda bersama saya Salvinus Haribu untuk Berita Ponyoturi TV malam ini Bilangan bangsa banjir di Sabah terus meningkat Bilangan mangsa banjir di Sabah terus meningkat kepada 860 orang daripada 249 keluarga setakat 12 tengah hari tadi berbanding 836 orang daripada 237 keluarga yang ditempatkan di 16 pusat pemindahan sementara PPS setakat 8 malam semalam. Berdasarkan kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah, 860 orang mangsa banjir itu dipindahkan ke 15 PPS di tujuh daerah. Manakala dua PPS sudah ditutup iaitu Dewan Serbaguna PPR Keramat, Ketiau di Putatan dan Rumah Kelab Kompleks Sukan Penampang. 15 PPS dibuka di tujuh daerah iaitu Beaufort, Paitan, Kota Kinabalu, Kota Belud, Tuaran, Papar dan Tenom turut dilanda banjir adalah Membakut dan Kinabatangan. Setakat ini sebanyak 211 kampung terjejas banjir di kesemua tujuh daerah tersebut. Antara PPS yang dibuka adalah di Dewan DSP Mohd Dun Banir, Bofot yang menempatkan 119 orang daripada 42 keluarga serta PPS Dewan Bin Sulung Paitan yang menempatkan 48 mangsa dari 14 keluarga. Sementara di Kota Kinabalu, dua PPS dibuka iaitu Dewan Serbaguna Likas dan Masjid Jamek Kota Kinabalu yang menempatkan 101 orang daripada 18 keluarga. Di Kota Belud, 5 PPS dibuka iaitu Dewan Masyarakat Tun Said, Dewan Muhibah Kampung Tombol, Dewan Kampung Lentigi, Dewan SK Tamau dan Dewan SK Suang Punggor yang menempatkan 347 orang daripada 109 keluarga. Banjir di Sabah berpunca hujan lebat tanpa henti di pantai barat negeri ini sejak ahad lalu. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah kini melakukan pemantauan di kawasan berisiko banjir di hampir semua daerah. Sehubungan itu, semua penduduk kampung di kawasan berisiko banjir dinasihatkan supaya sentiasa peka dan mematuhi arahan pihak berkuasa untuk segera berpindah sekiranya paras air meningkat. Kerosakan infrastruktur asas di pedalaman akibat banjir akan dibaiki segera. Kementerian Pembangunan Luar Bandar akan memberi keutamaan untuk memperbaiki segera mana-mana kerosakan infrastruktur asas akibat banjir di kawasan pedalaman. Menterinya Datu Jahid Jahim berkata, kementeriannya telah menerima banyak laporan mengenai kerosakan akibat banjir. Dan seperti yang ditekankan oleh Ketua Menteri, pihaknya akan memberi perhatian serius dengan memberi keutamaan kepada kemudahan yang benar-benar memerlukan pembaikan segera. Jahid berkata demikian selepas menyaksikan majlis penyampaian bantuan makanan dan peralatan kesihatan kepada polis di Raja Malaysia PDRM di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah di Kepayan Petang tadi. Turut hadir Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali, Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Mazli Mazlan dan Pengarah Eksekutif Kim Tek Chong Consolidated Berhad Dexter Lau. Kerosakan akibat banjir di daerah Tamparuli akan dikenal pasti bagi membolehkan pembaikan segera dilakukan. Menteri Pembangunan Luar Bandara Dato Jahid Jahim berkata antara yang mengalami kerosakan adalah sistem perparitan, jambatan, sawah padi dan sebagainya. Beliau berkata demikian ketika melakukan tinjauan di beberapa kawasan yang terjejas akibat banjir dan tanah runtuh di Tamparuli semalam antaranya di Kampung Nohirot, Kauluan, Gomirong, Telibong, Bontoi, Mengkaladoi, Topokon, Rongolis, Lapasan, Tenghilan, Tinuhan dan Wangkot. Sebelum itu, jahit dan juga ahli Dewan Undangan Aduna Tamparuli turut melawat ke PPS Dewan Tun Hamdan Tamparuli yang menempatkan 38 mangsa banjir daripada 9 keluarga. Secara keseluruhan, Jait berpuas hati dengan gerak kerja jawatan kuasa bencana di daerah kecil itu yang diaktifkan mulai Ahad. Dalam satu kenyataan, Jahid menghargai usaha semua pihak yang bertungkus lumus membantu menyediakan segala keperluan di PPS demi keselesaan semua mangsa banjir. Terdahulu, Jai turut menyampaikan bantuan dari Bulan Sabit Merah Malaysia Tuaran untuk mangsa banjir di PPS Dewan Tun Hamdan dan Sekolah Kebangsaan Pekan Tuaran. Sejumlah 300 bantuan bakul makanan diagihkan kepada penduduk yang terjejas banjir di kawasan Dun Lamag. Timbalan Ketua Menteri merangkap Ali Dewan Undangan Negeri Adun Lamag, Datuk Sri Bung Mokhtar Radin berkata, penyaluran segera bantuan bakul makanan itu diharap dapat membantu meringankan bebanan rakyat yang terjejas banjir. Agian sumbangan itu diselaraskan oleh Unit Pemimpin Pembangunan Masyarakat Lamag yang diketuai oleh Pemimpin Pembangunan Masyarakat Dun Lamag Abu Bakar Gapar. Abu Bakar berkata pihaknya menerima arahan untuk segera menghulurkan bantuan bagi meringankan bebanan yang ditanggung oleh penduduk yang terlibat. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datu Wei Trombahanda berkata, Kerajaan Negeri di bawah Pentadbiran Gabungan Rakyat Sabah GRS akan terus memberikan bantuan kepada mangsa yang terlibat dalam bencana alam. Tegasnya kerajaan negeri memberi jaminan bahawa rakyat yang terjejas akibat banjir dan tanah runtuh di daerah kota Marudu tidak akan dibiarkan terputus bekalan makanan. Ini menunjukkan keprihatinan Ketua Menteri Datuk Seri Parlimen Haji Jinor dan Jabatan Kebajikan yang sentiasa komited membantu mangsa-mangsa yang terputus bekalan makanan khasnya di kawasan Bandau. Wetron berkata demikian semasa menghantar bekalan makanan kepada empat kampung yang terputus hubungan akibat tanah runtuh semalam. Menurutnya, tanah runtuh menyebabkan jalan utama terputus hampir 300 meter meliputi kampung Torin Tidon, Gontoy, Mahligai dan kampung Pampang Poring di Dun Bandau. Semalam sebanyak 165 bakul makanan diberikan kepada penduduk yang terjejas. Beliau yang juga adun bandau turut meminta semua pihak untuk sama-sama memberikan bantuan kepada mangsa bencana alam. Cuaca tidak menentu turut menyebabkan enam insiden bot karam dilaporkan sehingga kini. Keadaan cuaca yang tidak menentu menyaksikan enam kejadian kru kapal hilang akibat bot karam dilaporkan di perairan Sabah sepanjang tempoh 18 hari pertama tahun ini. Pengarah Maritim Negeri Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan, Laksamana Pertama Maritim, Dato Muhammad Rosli Abdullah berkata, enam operasi mencari dan menyelamat telah diaktifkan, membabitkan satu kes di perairan Karambunai, tiga di perairan Sandakan dan satu di Sempurna. Malah terdapat mangsa yang masih belum ditemui seperti kes yang berlaku di Sandakan. Operasi masih dijalankan bagi mengesan serta mencari mangsa yang hilang. Cuaca buruk turut menyukarkan usaha mencari. Muhammad Rosli berkata kebanyakan kejadian bot karam adalah disebabkan oleh faktor cuaca yang buruk serta laut bergelora. Katanya berdasarkan ramalan Jabatan Meteorologi Malaysia, angin kencang dan laut bergelora dijangka berterusan sehingga esok. Keadaan itu boleh menyebabkan kelajuan angin mencecah 60 km sejam serta ombak melebih 4.5 meter terutamanya di perairan pantai barat Sabah dan Labuan. Amaran cuaca telah dikeluarkan di kawasan berkenaan. Amaran turut dikeluarkan di timur Sabah yang dijangka bakal mengalami angin kencang dan laut bergelora kategori 2 atau amaran tahap jingga. Oleh itu, Mawad Rosli mengingatkan komuniti maritim terutama nelayan tradisional serta pekerja sektor perkawalan agar sentiasa berwaspada bagi mengelakkan perkara tidak diingini. Terbaru, satu lagi operasi mencari dan menyelamat diaktifkan pada 12 tengah hari semalam. Menurut maklumat yang diterima, sebuah buat gentian kaca atau fiberglass bersama dua nelayan telah karam dipukul ombak di sekitar perairan Kuala Abai, Kota Belut sekitar 6 pagi semalam. Pagi tadi, mayat mangsa buat karam di perairan Kuala Abai, Kota Belut itu ditemukan terdampar di pantai kampung Kuala Abai 7 pagi tadi. Mayat Nojan Sitong telah ditemui oleh penduduk kampung yang turut sama melakukan pencarian mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk bedah siasat. Sehubungan itu, operasi mencari ditamatkan pada 8.45 pagi tadi. Dalam kejadian itu, adik mangsa Norzeli Sitong, 35, berenang ke kawasan pantai berdekatan sebelum membuat laporan mengenai kejadian itu. Dalam perkembangan lain, operasi mencari dan menyelamat mangsa bot nelayan tempatan yang karam di Pulau Segama Sandakan pada 15 Januari lalu ditamatkan 6.30 petang semalam. Muhammad Rosli berkata pencarian mangsa yang memasuki hari keempat semalam masih belum menemui sebarang petunjuk positif. Kita ke perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah hari ini. Kes positif baru COVID-19 meningkat buat hari kedua berturut-turut dengan 526 kes dilaporkan hari ini berbanding 432 kes malam menjadikan jumlah kumulatif kini 44,602 kes. Tiada kes kematian dan kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Sri Masidi Manjun berkata, peningkatan kes positif COVID-19 di Sabah hari ini berpunca saringan besar-besaran yang dilakukan Pertubuhan Keselamatan Sosial berkeso di kilang-kilang khususnya di pantai timur Sabah. Ladang Batu Rongkunak mencatatkan 73 kes positif, Ladang Segamaha 43 kes, Ladang GNG Kinabatangan 15 kes dan Ladang Matambalah Lahad Datu 20 kes. Daerah Beluran bertukar dari Zon Jingga ke Zon Merah manakala daerah Kuala Penyu bertukar dari Zon Jingga ke Zon Kuning. 369 pesakit telah sembuh hari ini manakala 2,849 pesakit sedang menjalani rawatan. 318,889 bakul makanan telah diagihkan setakat ini. Kes rogol di lokap Balai Polis Miri mengejutkan rakyat Sarawak. Kes rogol di lokap Balai Polis Pusat, Miri, mengejutkan orang ramai, khususnya di Sarawak. Polis kontingen Sarawak telah menggantung tugas dua anggotanya selepas seorang gadis bawah umur mendakwa dirogol seorang tahanan lain ketika dalam lokap tahanan Balai Polis Pusat Miri. Dalam kejadian pada 9 Januari itu, gadis berusia 16 tahun itu ditahan kerana dipercayai terlibat dalam aktiviti perjudian online. Ketika ditangkap di tempat kerjanya sehari sebelum kejadian, Mangsa telah ditempatkan di dalam sel tahanan berasingan untuk membantu siasatan. Bagaimanapun, sekitar jam 4 pagi, lokap mangsa telah dibuka oleh suspek yang memiliki kunci lokap sebelum bertindak merogolnya di tandas lokap. Kes ini uh, masih dalam siasatan oleh uh, bahagian siasatan Jigs. Uh. IPK bersama dengan uh, Jeep uh, dan uh, uh, insyaAllah uh, lap, uh, apa, apa, apa ni Pernyataan ni akan uh, kita semua uh, uh tamat apa habiskan pada minggu ni lah dan eh, dalam apa nama uh, melihat balik apakah kelemahan-kelemahan ataupun -kelemahan dari segi ketidakpatuhan yang telah berlaku menyebabkan kes uh, logo berlaku di dalam lokap ni, ni lah kita akan nampaklah dia punya uh, apa nama hasil datan ni uh, dan tindakan-tindakan uh, seterusnya akan akan disenakan jika berlaku ya. Uh, uh, Ketidakpatuhan kecuaian yang berlaku di lokap lockup ini. Keluarga mangsa turut membuat laporan polis menggesa kejadian itu disiasat kerana ia membabitkan kecuaian polis di premis polis. Datuk Aidi berkata demikian dalam sidang media selepas majlis serah terima tugas Ketua Jabatan Pengurusan Polis Sarawak di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak di Kuching, Isnin lalu. Jawatan itu kini dipegang SCP Martin Ku menggantikan SSC Norzana Buang yang bersara wajib. Sekian berita Borneo TV malam ini, saya Salvinus Saribong.